Perkenan Duli Yang Maha Mulia Tuanku untuk patik menzahirkan istiadat pengurniaan watikah pelantikan Chancellor Universiti Selangor UNISEL pada pagi ini. Dengan ini dititah mengadap Yang Amat Dihormati Raja Tan Sri Datuk Sri Arshad Al-Haj bin Raja Tun Uda Al-Haj Engku Setia Lela Bistari untuk menerima watikah pelantikan daripada Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor. Dititah mengadap. Maka sempurnalah istiadat pengurniaan watikah pelantikan Chancellor Universiti Selangor UNISEL pada pagi ini. Apa yang perlu dilakukan oleh mangsa-mangsa Assalamualaikum dari segi untuk nak memperbaharui cukai jalan. Nampaknya di sini polis telah melanjutkan sehingga pukul 12.30 hari ini untuk penambah mangsa Assalamualaikum membayar dengan diskaun 50%. So lepas pukul 12 dia akan blacklist. So kita telah datang hari ini untuk memberikan khidmat nasihat dan ada orang yang telah pun mengambil borang-borang, iaitu kita menyediakan borang-borang supaya masa-masa Assalamualaikum ini dapat memperbaharui dan memperbaharui cukai jalan dan mempertahankan hak mereka. Yang penting isunya ialah kita katakan bahawa kita tidak nak membantah soal berkenaan saman ekor, saman apapun. Tapi yang penting mereka, JPJ tidak boleh blacklist ataupun menyenarai hitam kenderaan-kenderaan yang ada masalah dengan polis. Itu satu yang bertentangan dengan perlembagaan negara kita seperti yang diputuskan Mahkamah Tinggi Kuching. So maknanya ini yang saja yang kita minta. Oleh sebab itu kita minta supaya rakyat jangan rasa takut atas isu ini. Yang penting rakyat mesti selepas ini dia pergi ambil insurans, kemudian dia datang ke JPJ memperbaharui cukai jalan. Jika tak dibenar kerana ada kes, dia kena minta jawapan bertulis daripada pengarah JPJ tempat dia memperbaharui cukai jalan itu, kenapa, apa alasan yang dia tidak dibenarkan untuk memperbaharui cukai jalan. Kemudian dia dapat alasan tersebut, dia boleh terus memandu tanpa perlu rasa takut. Jika polis tahan dia, kenapa tidak ada road test? Ya betul, saya tidak ada road test, tetapi saya nak bayar, JPJ tak nak terima. Tunjuk alasan JPJ. Kalau polis kata ini pun salah, polis boleh saman orang itu ke mahkamah dan mahkamah yang akan menentukan sama ada kita bersalah ataupun tidak kerana memandu tanpa cukai jalan. Ataupun seorang mangsa tersebut boleh saman JPJ ke mahkamah kerana tidak membenarkan dia untuk memperbaiki cukai jalan. Itu hak kita dari segi perlembagaan dan undang-undang negara. Hari ini kita menghantar satu memorandum bantahan kepada Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia yang berhubungan dengan kempen pilihan raya kecil di Kerdau, dan secara spesifiknya memorandum kita adalah berkenaan dengan laporan tentang penyalahgunaan premis awam ataupun premis awam yang berada di dalam kawasan Dewan Undangan Negeri Kerdau yang telah digunakan oleh Barisan Nasional sebagai kegunaan mereka sepanjang kempen ini. Jadi secara terang bahawa tindakan ini bersalahan dengan Akta Kesalahan Pilihan Raya 1954 kerana menggunakan kemudahan awam sebagai tempat operasi kempen bagi mana-mana parti. Dan
kami percaya mereka menggunakan tanpa permit daripada pihak berkuasa awam lah. Dan kami juga cadang untuk laporan SPRM sekejap lagi. Kerana kesalahan ini, pembuatan ini juga merupakan satu kesalahan di bawah penunjukan Seksyen 23 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Dan jika disabitkan kesalahan ini dalam tempoh yang fin, ia merupakan satu kesalahan rasuah sepanjang fin. Salah guna kuasa sepanjang fin, bukan rasuah. Salah guna kuasa sepanjang fin. Jadi kami mewakili jentera kempen Pilihan Raya Dun Pedau dan mewakili dengan pemuda hari ini menyerahkan satu memorandum kepada SPR untuk SPR segera mengambil tindakan ke atas pasukan kempen Barisan Nasional di Dewan Undangan Negeri Pedau dan menghalang mereka daripada menggunakan premis awam sebagai tempat operasi kempen mereka. Antara lokasi yang kita telah rakamkan, yang pertamanya saya bacakan di sini, satunya Padang Awam di Teluk Sentang, Masjid Batu Sawar dan Sekolah Rendah Batu Sawar, Dewan Orang Ramai Felda Jengka 23, Padang Jengka 23, Pusat Jalur Lebar Komuniti Jengka 25 dan kedai Balai Raya di Kuala Tekak, di Cawangan Kuala Tekak. So ini antara tempat-tempat atau premis-premis, juga masjid di Kelibang dan Pusat Jalur Lebar Komuniti di Jengka 22. Ini antara premis-premis awam yang telah digunakan, yang telah disalahguna oleh pasukan kempen Barisan Nasional dalam Pilihan Raya KP Belaya Dun. Kerana setiap kali Pilihan Raya benda ni berlaku, so kami datang ni mendesak, maknanya pihak SPR mengambil tindakan secara terus. Maknanya kita tak mau lengah-lengah lagi. Maknanya bila SPR, kita ada aduan ini kepada SPR, SPR akan buat siasatan. So SPR kena mengambil tindakan dengan pantas untuk menyekat perkara ini. Kalau kita macam amalan biasa, maknanya lepas ni tak ada apa tindakan, so kita rasa kecewa lah. Sebab benda ni bukan kali pertama dia buat, dah banyak kali dia buat. Itu belum cakap lagi tentang media. Kita belum cakap tentang salah guna kuasa di permis ini lagi. Dari segi media kita belum cakap lagi. So kalau kita nak bongkar, ada lagi banyak lagi sebenarnya isu-isu yang berkaitan dengan ketidakadilan dalam konten kempen. Dalam web, dalam beberapa pusat. Kita start.